Polis menubuhkan pasukan siasatan khas melibatkan Jabatan Siasatan Jenayah Ibu Pejabat Kontinjen Selangor dan Bukit Aman bagi menyiasat kes kematian Teo Beng Hock. Ketua Polis Selangor Datuk Nur Azam Jamaluddin dalam satu kenyataan berkata ia susulan arahan Peguam Negara pada 16 Julai lepas supaya kes mati mengejut itu disiasat semula di bawah Seksyen 342 Kanun Kesesaan Kurungan Salah. Menurut beliau, setakat ini 5 individu yang juga saksi kes telah dirakam percakapan mereka. Antaranya Ahli Dewan Undangan Negeri Seri Kembangan Ian Yong Hian Wah dan Peguam M. Manoharan. Polis juga akan memanggil kolumnis akhbar Tricia Yeoh menerusi penulisan artikelnya dalam sebuah akhbar pada 17 Julai lepas bagi membantu siasatan. Yeoh ditemui mati pada 16 Julai 2009 di tingkat 5 bangunan Plaza Masalam di Shah Alam, Selangor selepas memberi keterangan di Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM di tingkat 14 bangunan sama.